sebagai seorang peguam, Tuan Speaker telah pun tidak membawa ordinan-ordinan tersebut dan proklamasyen tersebut ke Dewan ini. Why is that? Are you a government lapdog? Are you a government lapdog? You have disgraced this Dewan. You are not fit to stand in that chair. Tarik balik, tarik balik. Tarik balik. Tarik balik, tarik balik. As the Dewan Rakyat Speaker. Sokong, sokong. Tarik balik. Saya nak tahu. Sokong, sokong. Saya nak tahu. Tarik balik. Tuan Speaker. Tarik balik. Tarik balik. Kenapa kak? Kenapa? Orang ajar tu. Kenapa? Proclamation of emergency dan ordinan-ordinan di bawahnya tidak dibawa ke Dewan dalam masa ini. Singh ni. Adakah Tuan menerima arahan daripada kerajaan untuk tidak membawa perkara-perkara tersebut ke Dewan? Is that your agenda? If it is, resign. Or we will submit a motion, perhaps, for you to relinquish your seat. Okay. Terima kasih. Terima kasih.